Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 1 berjaya menahan 5 tekong dan 20 awak-awak warga Thailand atas kesalahan melanggar syarat lesen, iaitu menangkap ikan kurang daripada 15 batu nautika dari pantai Kuala Kerian Perak. Mereka ditahan bersama 5 bot pukat tunda kelas C dalam operasi gelora bersama Jabatan Perikanan Pulau Pinang Sabtu lalu antara pukul 4 hingga 5.15 petang. Menurut Komander PPM Wilayah 1 ACP Rosman Ismail, pemeriksaan mendapati mereka telah melanggar syarat lesen perikanan, iaitu menangkap ikan di perairan kurang 12 batu nautika dari pantai. Turut dirampas 3,200 tan pelbagai jenis hasil laut serta peralatan menangkap ikan. Kesemua rampasan termasuk 5 bot terbabit dianggarkan bernilai RM2 juta. Mereka telah menangkap ikan di kawasan yang larangan. Sepatutnya bot kelas C ini dia menangkap ikan di kawasan 15 nautical mile ke atas. Jadi sekarang ni kelima-lima buah bot tersebut didapati telah melaksanakan kerja-kerja menangkap ikan di kawasan kurang daripada 15 nautical mile. Operasi Gelora dijalankan selepas mendapat aduan nelayan yang mendakwa kawasan tangkapan mereka diceroboh oleh bot pukat kelas C. Tindakan itu menyebabkan zon untuk bot kelas A dan B terjejas kerana merosakkan habitat dan anak-anak ikan.